Hello my dudes, I'm making video. I'm gonna be using the Hipfire M4 and the Swiss. This is my loadout and attachment for my M4. And this is my loadout for my Swiss. M4. Aku cuba pak. Aku jom bulan saya aku makan. Bulan. Crack. Crack. Lama nak main. Nice. Hehe, knock ya. Aku dong. Itu tu semua amat tu nak. Down. Sniper tower, Banar. Sniper tower, sniper tower. Oh, sakit tu. Ngapa dorang ada flash tuan snipernya? Eh, ada lagi. Sniper tower, what the hell? Aku punya paling banyak tu. Aku paling banyak. Anak tu. Kaya amat. Beri masa. Beri hitam tu. Ah. Beri hitam tu. Aku ni nampak ni cakap boleh tu. Tak macam tu pelanya. Kita mesti kunci. Mati. Solo ya mati ya. Ini dia balik. Wah, grass. Matiku, woi. Woi. Nice. Sakit woi grafnya. Limpang. Ini aku bukan graf, grasnya gua, grass. Ini aku tahu apa ya punya weapon. Oh, dah nyentuh sakit grass. Down. Hit badan. Hit. Headshot. Okay. Good cop tu, dia. Eh, babal. Hip fire ini bos. Wah. Oh, asam. Yang bunuh baru yang. Eh, dua orang. Let's go, he fire. Let's go. Lawan ni klik ku. Arah ku eh. Let's go. Tadi. Peter Pan, that's what they call me.